Sebagai bukti sokongan anda yang dihormati, jangan lupa tekan butang subscribe, like, komen dan share video ini. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Penyeram challenge kini viral di Sarawak. Penyeram challenge kini mula viral semasa tempoh PKP, khasnya bagi penduduk Sarawak. Di Semenanjung, penyeram dikenali sebagai kuih Jawa. Perbezaan antara kuih Jawa di Semenanjung dan kuih penyeram di Sarawak ialah kuih Jawa di Semenanjung menggunakan gula Melaka sebagai bahan penyedap. Di Sarawak ada bahan istimewanya yang tersendiri dan menyelahkan lagi kemanisan penyeram iaitu gula apung. Berikut adalah gambar-gambar penyeram challenge yang viral di Facebook pada ketika ini.